Tahun ni nampak gayanya untuk siri Redmi Note 11 ni dia punya nama tu tersusun. Daripada nama Redmi Note 11 ke Redmi Note 11S, Redmi Note 11 Pro dan yang paling latest yang paling berkuasa dalam keluarga dia iaitu Redmi Note 11 Pro Plus. Tapi masalahnya yang Pro tu tak cukup padu ke kan? Redmi Note 11 Pro Plus ni macam mana pula? Jadi jom kita review. Assalamualaikum dan hai. Jadi untuk Redmi Note 11 Pro Plus ni dia jual dengan dua jenis varian saja. Kita ada 8GB RAM, 128GB memory, harga dia RM1469 dan kita ada juga 8GB RAM juga. Tapi kali ni dia punya memory lebih besar iaitu 256GB memory dengan harga RM1569. Kita ada tiga jenis warna yang Redmi tawarkan iaitu kita ada warna graphite grey. Ini yang paling lazim sekali. Kita ada warna forest green dan juga star blue. Cuma yang sedih sikit lah kat sini kan. Waktu saya usha-usha dekat mana lah smartphone ni jual kan dekat kedai macam limited je saya tengok dekat online pun limited juga stok dia hanya ada beberapa kedai macam official store daripada Xiaomi kan ha, itu je dah dijual dekat tempat lain memang payah nak cari lah jadi kepada anda yang memang nak memiliki sebuah smartphone dengan harga sekitar RM1,500 ha, kalau jumpa ni cepat-cepat grab sebab dia punya stok tak banyak. Saya tak pasti adakah masalah chipset ataupun masalah daripada China sini kan sebab sekarang kan ada COVID kat sana, lockdown lah bagai, tak tahulah. Jadi first kali kita nak bincang bab screen dia. Kita ada screen jenis AMOLED kat sini tau. Bukan biasa-biasa. Ah, screen dia pun luas, kita 6.7 inci kat sini. Kita ada 120 Hz dan juga HDR10 untuk anda yang suka tonton Netflix ke YouTube ke. Dan dekat bahagian depan ni juga kita ada Corning Gorilla Glass 5. Jadi kalau ketuk ketuk pun dia susah sikit nak pecah kat sini lah tahan dia lasak sikit jadi buat dia punya screen saya rasakan tak ada masalah bezel dia pun nipis juga kat sini kan tak ada rasa nipis dengan peranti nama lain tapi just nice lah AMOLED kot seterusnya so, ialah bab rekaan Okey, inilah kat bagian belakang dia nampak dia punya finishing kat bagian belakang ala ala make finish yang belakang ni ialah kaca sebenarnya ok apa yang berubah daripada pro ialah bagian kamera dia dia punya reka bentuk kamera kat sini ok sebenarnya kita ada tiga jenis kamera kamera utama 108 megapiksel yang ini bukan kamera dia agak berat juga kat sini kan ni mana, mana kalau anda pegang dia rasa sedap dia punya berliku tu ah bagi setengah orang memang mungkin tak suka berat saya tak sarankan lah sebab berat dia boleh mencecah sehingga 204 gram tak silap saya tapi dengan berat melebihi 200 gram ni mostly smartphone kalau letak dalam poket dia rasa macam berhuyu hayang sikit jadi kat bagian atas kita ada speaker mic kita ada air blaster dan juga headphone jack dekat bagian kiri kita tak ada barang port kat bahagian bawah kita ada slot SIM slot SIM ni menyokong dua SIM serentak beserta satu memory card hybrid kemudian kita ada USB type C kita ada mic dan juga speaker kat bahagian kanan kita ada butang kuasa beserta fingerprint dan juga butang kawal bunyi kat bahagian belakang kita ada tiga kamera setup beserta satu flash kat bahagian depan kita ada screen jenis AMOLED bersaiz 6.7 inci bercerita tentang apresiasi smartphone ni menggunakan chipset yang luar biasa sedikit sebab sebelum ni kebanyakan Snapdragon kan ha, untuk Mi Note 11 punya series ni kecuali yang S tu yang ini gunakan daripada Mi Data iaitu Dimensity 9205G saya boleh katakan kalau nak bandingkan dengan Pro memang ketinggalan agak jauh sikit lah dan mungkin kalau ada tanya-tanya kan apa beza sangat lah Pro Plus dengan Pro ni anda boleh klik ha, uh, video yang saya sediakan untuk versus antara kedua-dua smartphone ni cuma sesuatu yang pelik bila saya guna ok bila buka je daripada kotak saya onkan saja tengok kat sistem phone dia menggunakan MIUI 12.5 dan juga Android 11. Android 11 tu sebenarnya saya dah pelik lama dah sebab kebanyakan siri Redmi Note 11 yang keluar tahun ni kebanyakan Android 11 lagi. Cuma yang pelik dia lagi ialah MIUI 12.5 err rasa macam dah MIUI 13 kan dekat siri Redmi Note yang lain. Saya tak pastilah mungkin ada masalah sikit untuk update chipset Dimensity ni. Jadi kalau anda mungkin tertunggu-tunggu MIUI 13 buat masa sekarang tak ada lagi tapi mungkin nanti akan ada juga. Apa pun prestasi dia sangat terselah kat sini multitasking dia okey bagi saya 8GB RAM memuaskan. Dia punya storan pun agak besar, UFS 2.2. Dan terselah juga bab gaming dia kat sini. Ah, bab gaming dia ada sesetengah game dia boleh tapau, ada setengah game dia terciduk tau. Contohlah game yang dia boleh tapau berbanding dengan pro tu ialah macam kita ada PUBG Mobile. PUBG Mobile dah boleh guna smooth extreme sampailah HDR Ultra tinggi kot dan waktu saya main PUBG kat sini saya boleh katakan suhu dia tak terlalu panas pun suang-suang kuku saja kan boleh katakan yes satu smartphone yang nice untuk main game cuma tak semua game yang mesra dengan Redmi Note 11 Pro Plus ni sebab setengah game macam COD Mobile dia tak optimize lagi tau sebab kami dah tag lah rasanya kot kalau tengok dia punya setting just biasa je kan boleh guna setakat high atau very high very high macam tu je tak best tak cun tak Um. Tapi buat gaming bagi saya kat sini memang sustain frame dia pun not bad dekat sini suhu dia pun tak panas sangat dan saya boleh katakan kebanyakan game boleh guna sehingga grafik yang tinggi ataupun high. Bercerita tentang kamera kita ada 100 megapiksel untuk main kamera dia dan apa pandangan saya pada awalnya ialah saya boleh katakan kamera dia teruk sebenarnya kamera dia tak teruk tau apa yang teruk ialah preview dia sebelum nak tangkap gambar preview dia memang sangat hancur kat sini dengan noise dia dengan warna dia tak cantik saya pun sakit kepala pada awalnya tapi bila saya dah mendalami dengan tangkapan-tangkapan yang saya dah tangkap kat sini saya boleh katakan dia punya warna tu sedikit dark dan juga deep dia macam gelap-gelap sikit kat sini kan tapi tangkapan dia cantik siap brightness dia pun bagus kan cuma anda kena ubah-ubah sikit lah cahaya supaya dia punya warna tu nampak ceria ataupun anda suka warna yang dark kan ha, anda kena alih-alih sikit kamera anda dari segi portrait pula dia pun sangat bagus juga cara dia proses tu untuk lebih fokuskan objek dan dapatkan cutting yang cantik memang terbaik saya ada sediakan contoh dekat sini memang saya suka portrait dia kamera dia perform tak rugi beli kalau anda suka dengan portrait untuk night mode pula dia punya perbezaan dia tak terlalu ketara tau kalau anda guna pada mode biasa ke night mode cuma yang kat sini apa yang saya nampak ialah sharpness dia lebih baik lah kalau anda guna dia punya night mode dia lebih tajam kan dan beza dia tak banyak dari segi warna kat sini bercerita tentang kamera depan dia ada kamera hadapan 16MP selfie dia boleh katakan agak bagus kat sini cuma warna dia tu agak suram sikit lah dia macam kurang um sikit Nah, boleh tengoklah contoh-contoh yang saya sediakan kat sini dan saya rasa macam ya yeah, just nice je kot. Dari segi video, ini part yang paling best. Sebab apa? Ini dalam keluarga Redmi, ini paling padu buat video. Kita ada 4K punya rakaman, kita ada 960 frame per second untuk slow motion. Bukan tu je. Dia punya rakaman juga lebih stabil kat sini dan rakaman dia nampak lebih jelas. Ha, nak boleh tengoklah contoh yang saya sediakan kan. Tak best lah cakap saja tak ada contoh. Jom, Dalam segi bateri, ini yang saya pelik sikit. Saya tengok dia punya bateri ialah sekitar 4,500 mAh sahaja. Yang mana saya tengok macam, eh, macam Pro tu ada 5,000. Kenapa ni? Kecil sikit. Dan bila saya tengok lagi dalam kotak, rupanya dibekalkan dengan 120W fast charging. 120W fast charging memang laju habis lah. Saya tak pasti anda rasa ni win situation ke? Anda dapat bateri yang kecil tapi anda dapat fast charging. Ataupun anda suka fast charging tak laju sangat betapa, tapi bateri besar kan? anda tim yang mana apapun ketahanan bateri dia agak bagus juga kat sini mungkin chipset dia dah nampak untuk lebih mesra dengan dia punya UI kot macam saya cuba main PUBG kat sini lah yang mana bila saya main PUBG dalam masa sejam saya guna grafik paling tinggi HDR Ultra saya dapat penurunan 16% dalam masa sejam bagi saya itu penurunan yang agak normal lah untuk sebuah smartphone dan saya dah katakan untuk penggunaan sehari tak ada masalah smartphone ni cuma mungkin anda kena berada dekat plug kot kan bila bateri nak habis itu tu ha, cucuk cepat-cepat ha, 15 minit tanggalkan balik sebab dah nak full lah dari segi selamatan pula ini pun saya suka je buat dia punya selamatan kat sini memang laju contoh macam fingerprint kan Ah, ha, saya letak jadi sikit dah eh, dah buka dah face unlock dia pun laju ok not bad saya macam ah ha, terus buka ok saya cuba sekali lagi ah ha, terus buka Nice, perform Inilah kejujuran AI yang ada dekat Dimensity 920 Yang membuatkan dia lebih laju untuk unlock Tambahan dekat sini yang saya suka ialah bab audio dia tau Sebab dah ditune oleh JBL Jadi bila anda main game Dia punya bunyi tu rasa macam hidup Rasa macam real Rasa macam dekat Bunyi dia tu ialah bunyi stereo speaker tau Kita ada speaker kat bagian atas ni Dan juga kat bagian bawah ni Dan apa yang saya respect ialah Dia punya kedudukan dia sama tau Bukan kat bawah ni Tapi tapi ini dan juga sini. Ha, mantap. Dan audio dia memang terasa bila main game tak kisah main game tembak-tembak ke Mobile Legend ke Apex Legend ke kan. Ha, dia punya bunyi itu naik. Memberikan anda semangat untuk main game. Tambahan juga kat sini kita ada Bluetooth 5.2 yang agak latest yang mana menyokong beberapa codec untuk audio. Jadi kepada anda yang suka pakai TWS tu kan. Kalau anda pakai yang ini audio yang disupport lebih bagus. Jadi secara kesimpulannya ini merupakan sebuah peranti yang paling berkuasa dalam keluarga Redmi Note 11. Saya tak pastilah kalau tiba-tiba Redmi nak keluarkan yang lebih berkuasa pada Pro Plus ni kan. Ah, ha, kita tunggulah sama-sama, betul tak? Dengan harga yang ditawarkan iaitu untuk 128GB memory iaitu RM1469 yang mana rasanya macam ya, kalau nak tambah 100 boleh dapat 256 yang mana menandakan macam eh, tambah 100 lebih bagus ke? Tapi 1599 tu macam tinggi sangat harga kan. Ha, apa pendapat anda? Anda rasa okey tak dia punya harga kan? Tapi bagi saya lah, sebuah smartphone yang berkuasa, dia punya bluetooth bagus, dia punya kamera bagus kan, dia punya video bagus, dia punya rekaan, ya saja sebenarnya. Tapi dia kekal kan dengan sound by JBL dan sebagainya kat sini yang menandakan sebuah smartphone mid-range yang ada cita rasa dia tersendiri. Jadi apa pendapat anda? Anda suka ke tak dengan Pro Plus ni kan? Ah, ha, tinggalkan sikit pendapat anda kat bahagian komen ni bawah ada macam-macam jumpa like, subscribe juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.